Datuk Shahrudin Ibrahim adalah timbalan Ketua Pengarah Kastam Diraja Malaysia dan menjadi mangsa pembunuhan kumpulan kongsi gelap Geng 36. Akhbar Utusan Malaysia melaporkan bahawa Geng 36 mahu membalas dendam kerana dadah yang diseludup telah dirampas di pelabuhan dan lapangan terbang. Tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan kisah ini. Datuk Shahrudin Ibrahim berasal dari rantau Negeri Sembilan. Beliau memulakan kerjaya sebagai penguasa kastam di Pahang dan memiliki pengalaman luas dalam bidang pentadbiran, perkastaman dan cukai dalam negeri. Beliau pernah berkhidmat di Ibu Pejabat Kastam di bahagian pematuhan dan khidmat pengurusan manusia sebelum dinaikkan pangkat menjadi pengarah kastam Kelantan. Kemudian Datuk Shahrudin Ibrahim dilantik sebagai Timbalan Ketua Pengarah Perkastaman dan Cukai dalam Negeri mulai 18 Ogos 2011. Beliau menggantikan Datuk Ismail Ibrahim yang bersara wajib. Majlis serahan tugas disaksikan oleh Ketua Pengarah Kastam, Datuk Seri Muhammad Khalid Yusof. Turut hadir ialah Timbalan Ketua Pengarah Penguatkuasaan dan Pematuhan, Datuk Matrang Suhaili, dan Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan, Datuk Khazali Ahmad. Beliau sudah berkhidmat selama 30 tahun bersama kastam dan diberikan julukan Mr. Clean. Shahrudin yang mengetuai bahagian perkastaman dan cukai dalam negeri hanya tinggal setahun untuk bersara sebelum ditembak mati. Shahrudin mati ditembak dua lelaki bermotosikal semasa dalam perjalanan ke pejabatnya di Putrajaya. Ketika kereta yang dinaikinya berhenti di persimpangan lampu isyarat dari Lebuh Sentosa ke Lebuh Wawasan, kira-kira 8.15 pagi pada 26 April 2013. Mangsa yang duduk di sebelah pemandu kenderaan pacuan empat roda ditembak tiga das dari jarak dekat oleh seorang daripada dua lelaki menaiki motosikal. Tembakan kena tepat pada lehernya. Beliau dikatakan dari arah rumahnya di Dengkil menuju ke pejabatnya di Putrajaya. Beliau dikejarkan ke Hospital Putrajaya dan mendapat rawatan rapi tapi disahkan meninggal dunia pada jam 9.20 pagi. Seorang penguatkuasa kanan kastam tidak menolak kemungkinan pembunuhan itu adalah akibat sindiket jenayah penyeludupan yang tidak berpuas hati dengan mangsa. Berikutan skop kerja Shahrudin berkaitan dengan bidang import dan ekspor. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Bakri Muhammad Zinin memaklumkan bahawa 35 individu termasuk orang awam telah diambil keterangan bagi membantu siasatan. Rakaman kamera litar tertutup serta maklumat awam turut diambil bagi menyelesaikan kes ini. Pada Rabu 2 Julai 2014, suspek utama kes pembunuhan itu berjaya diberkas polis di sebuah rumah di Ampang, Selangor. Polis turut menahan tiga lagi rakan suspek dalam serbuan lain di Batu Cave, Selangor. Dan kesemua suspek kini ditahan di Ibu Pejabat Polis Daerah IP di Putrajaya serta ditahan rehat selama seminggu untuk siasatan lanjut. Ahli kongsi gelap ini aktif melakukan pelbagai kegiatan jenayah seperti penyeludupan, pengedaran dadah serta curi kontena. Saki baki suspek pembunuhan tersebut kini dipercayai masih berada di sekitar Lembah Kelang dan polis sedang memburu mereka. Pada 2013, anak Shahrudin mendedahkan pembunuhan bapanya mempunyai kaitan dengan sedikit penyeludupan kereta berpangkalan di Pulau Bebas Cukai Langkawi. Walaupun bapanya merupakan pegawai tinggi kerajaan yang banyak menyumbang kepada negara, tetapi hampir setahun pembunuhan Shahrudin masih belum ada pihak yang dibawa ke muka pengadilan. Mengikut kata Muhammad Akhtar, pembunuhan bapanya dirancang, malah beliau sendiri yakin dalam pembunuhan bapanya adalah dari jabatan kastam sendiri. Dia amat pasti akan hal itu biarpun polis menafikannya. Sebagai bukti, bapanya pernah menceritakan kekecewaan beliau terhadap penyelewengan kuasa pegawai kastam yang terlibat dalam rasuah ini berkaitan dengan sindiket penyeludupan ini. Tidak lama selepas membuat aduan itu, Datuk Shahrudin pernah menerima surat pertukaran kerja. Surat itu bagaimanapun ditarik balik apabila kesatuan kastam campur tangan dan berjuang mempertahankan hak bapanya. Sebulan selepas itu, Shahrudin ditembak. Yang lebih menyedihkan Akhtar, 4 bulan selepas bapanya ditembak mati, tiada sesiapa didakwa kerana membunuh. Akhtar juga mengatakan bapanya pernah menerima panggilan daripada pemberita bertanya tentang sindiket penyeludupan kereta di Langkawi beberapa minggu sebelum ditembak mati. Orang nombor 3 dalam kastam itu ke Langkawi untuk menyiasat. Beliau merupakan seorang yang tegas dan tidak pernah menceritakan apa-apa masalah tentang kerja kepada keluarganya. Akan tetapi beliau tidak pasti
sama ada bapanya sempat bercakap dengan pemberita itu selepas pulang dari Langkawi. Atta juga mendedahkan bapanya menerima banyak ugutan termasuk peluru dihantar ke rumah mereka. Menurut Attar, layanan diberikan polis terhadap kes bapanya dianggap tidak adil. Bapanya seorang berdedikasi dan pegawai jujur tidak pernah mengambil kesempatan terhadap kelebihan dimiliki walaupun dia boleh berbuat demikian. Walau bagaimanapun, Ketua Pegawai Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kuala Lumpur, Datuk Ku Chin Wah, dilapor menafikan kaitan pembunuhan Shahrudin dengan sedikit penyeludupan kereta di Langkawi. Ia merupakan spekulasi semata-mata. Itulah kata-kata daripada Datuk Ku Chin Wah. Laporan sebelum ini mengatakan polis sudah menyiasat 35 orang untuk kes ini, termasuk pegawai-pegawai kastam, dan menahan 2 orang untuk siasatan lanjut. Seorang daripadanya merupakan ahli perniagaan dan seorang lagi merupakan pengedar alat ganti. Kedua-duanya kemudian dibebaskan dengan jaminan. Ku yang dihubungi semula berhubung pendedahan terbaru ini mengatakan, "Kami masih menyiasat." Kes tembak itu berlaku tidak lama sebelum pilihan raya umum ke-13. Kes itu mengejutkan kerana ianya melibatkan pegawai tinggi kerajaan. Selepas kes Shahrudin, 35 kes tembakan berlaku di seluruh negara yang melibatkan 22 kematian. Apakah perkembangan kes ini? Ianya sepi, tiada berita lagi. Pada 29 April 2013, Perdana Menteri ketika itu Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak mengumumkan Allahyarham dinaikkan grade daripada Jabatan Utama Sektor Awam Jusa B kepada Jusa A. Ini bererti faedah dan pencen tahunan yang akan diterima balu Allahyarham juga akan bertambah. Anugerah ini sebagai pengiktirafan kerajaan untuk pengorbanan mutlak dilakukan Allahyarham sebagai seorang pegawai tinggi kerajaan yang gigih serta berdedikasi dalam menjalankan tugas demi negara. Tahukah anda, sebenarnya kes ini bukanlah kes pertama yang berlaku. Banyak pegawai-pegawai kastam yang jujur dan amanah menjadi mangsa yang melakukan jenayah di Malaysia. Masih ingatkah anda salah satunya kes pembunuhan pegawai kastam Puan Anisah Ali, 54 tahun, seorang pegawai kanan kastam, mati dibunuh selepas kenderaan yang dinaiki bersama 2 rakannya dirempuh tonto di Kampung Bagul Cica Pasir Mas pada 7 Oktober 2016. Laporan awal mengatakan mangsa bersama 2 rakan sekerja lelaki sedang bertugas cuba menahan sebuah kenderaan lain dipercayai van yang membawa rokok seludup. Dan pada masa yang sama, sebuah kenderaan dinaiki tonto bertindak menghimpit dan merempuh belakang kenderaan mereka yang menyebabkannya terbabas dan melanggar pokok dalam kejadian pukul 1.20 pagi. Kertas siasatan dibuka di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan dan 5 tangkapan dibuat, namun kesemua mereka dibebaskan dengan jaminan kerana kekurangan bukti. Agak pelik apabila suspek utama, dikenali sebagai Mak Yeh, menyerah diri pada 2 November 2016 namun dibebaskan pada 15 November 2016 lepas 13 hari dalam tahanan. Kes ini juga sepi tanpa berita. Daripada Allah kita datang, kepada Allah kita kembali. Kita mendoakan supaya Allah mengampunkan segala dosa mereka. Moga asbab kebaikan mereka ini, mereka ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang memasuki syurga Allah. Sungguh jasa mereka terlalu besar kepada petugas yang lain. Kami rakyat Malaysia mengucapkan ribuan terima kasih kerana terus menjaga keamanan negara. Dan ingat, rasuah itu haram. Al-Fatihah kepada Allahyarham Datuk Shahrudin Ibrahim dan Allahyarhamah Puan Anisah Ali. Sekian, terima kasih.